Assalamualaikum, hari ni kita ada SPG. Kita nak cat sport rim. Warna asal dia warna ni, hitam matte. Kita akan buat hitam kilat. Ni sebelum ah. Sebelum. Okey. Mazda nak buat cat sport rim warna hitam. Hitam kilat. Okey, ni sebelum cat. Sebelum cat ah. Kita tengok selepas nanti. Okey, yang asal kereta ni dia datang nak buat scratch ni. Tapi sebab dia tengok banyak sangat buat, dia suruh buat hitam kilat. Dia nak lagi cantik rim dia. Dia buat hitam kilat, lepas tu suruh buat repair ni sekali. Okey, kita tengok sekarang ni yang asal dia ni tak kilat sangat rim ni. Dia datang pun dia tak berkilat sangat, dia macam matte sikit. Kita akan tengok selepas cat. Kalau ada sport rim bekas kena scratch kena macam ni, kena divider ke apa, boleh datang dekat Land Engineering. Sayang oh, kereta baru-baru lagi dah kena, tapi tak perlu risau. Datang je dekat Land Engineering, dia boleh buat macam baru balik. Okey. Sekarang ni kita dah jet lah kereta naik. Dah jet naik. Kalau ada sport rim bengkok, boleh datang terus dekat Land Engineering dekat Ampang ah. Land Engineering ni dia kedai dia dekat Ampang. Boleh bawa rim saja, bawa kereta pun boleh. Kalau ada banyak kereta kena tunggulah. Sebab sini memang banyak sport rim, memang specialist buat rim. Sana tengok gosok rim. Okey, ni apa? Nampak oh, hitam dia. Berkilat oh. Alan dah buka sport rim. Owner minta kita spray kaliper sekali. Sekarang tak ada warna, dia nak warna merah. Sport rim dah siap dah berkilat, nak warna merah. Okey, spray kaliper pun kita orang boleh buat. Nampak ni warna asal dia, Mazda. Mazda dia. Okey, ni yang dah siap. Tu yang dah siap lah. Ah. Tu owner dia tu, owner dia tu. Ha, dah senyum. Senyum sampai ke pipi dah tu owner dia. Ha. Berkilat, owner jaga berkilat. Ni tengah tunggu cat kaliper. Sport rim dah siap dah. Sekejap je. Tak perlu tinggal kereta satu hari, terus boleh siap. Kalau tak banyak sport rim, terus boleh siap. Pak. Cantik. Alhamdulillah kita dah siap dah spray. Nampak merah tu. Merah menyala. Ni nak pasang tayar pula tu. Kena pula dengan rim hitam kilat. Alhamdulillah dah siap dah sepenuhnya. Jom kita tengok mana tadi bekas scratch. Oh dah tak ada dah. Dah cantik dah semua, nampak. Kilat. Yang tengah menonton, jangan lupa tekan button subscribe. Kalau ada kereta nak cat, boleh datang dekat Land Engineering. Cat sport rim boleh, repair sport rim boleh, cat kaliper pun boleh. Sekian dulu, terima kasih.